Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda. So hari ni aku nak buat video tentang stiker ni ataupun cerita tentang jentera perang Malaya. Betul aku sebut ni ke lidah aku terbelit sangat? Kita sebut sekali jentera perang Malaya. So siapa nak dapatkan stiker ni boleh boleh contact nombor kat atas ni, nombor my boss, boss aku lah, bos kita. So siapa nak dapatkan stiker ni boleh contact nombor yang aku letak kat atas ni. Kat atas ni. Oh sini eh. Sini mana ni je. So siapa nak dapatkan stiker ni boleh kalau korang malas nak contact nombor atas tu, korang DM aku dekat IG. IG aku, oh lupa, IG aku ini dah tak boleh pakai dah sebab password bodoh tu. So lagi sekali siapa nak dapatkan stiker ni, korang boleh je DM aku dekat IG, IG baru aku. Dan siapa nak dapat, nak dapatkan baju jentera perang Malaya, cantik tu baju dia, aku je yang tak beli lagi, nanti aku beli. So stiker ni aku nak bagi dia ni lah. Kata bagi pun tak juga tau. Mat, sini Mat, rasmi stiker, stiker Almantul. Letak je mana-mana. Ya, tu admin besar. So kita rasmi kan. Letak lagu sikit. Judak dudung tak dudung. Eh manual pula dah. Lala lu, stiker mahal ni. So siapa nak pakai stiker ni memang kena contact lah. Memang cantik stiker ni. Kalis air, kalis api, kalis peluru. Kalau korang pakai ni, jangan tanya kenapa motor korang duduk depan. Cih, borak. Tak adalah. Jangan risau, yang tak, yang tak ada dalam grup jentera perang Malaya pun boleh je, boleh je ambil stiker ni. Cantik doh stiker ni. Memang mantul lah. Contohlah aku pergi mana, lepas tu budak-budak jentera perang Malaya nampak, eh ni pula duduk JPM ni. Oh tak ada. So video ni short je. Last sekali siapa nak, siapa nak stiker jentera perang Malaya ataupun baju, baju yang macam ni, baju ni aku terus bagi admin lah, admin besar dia. Ha ni, ha, Andy. Ataupun korang nak beli stiker kat dia pun boleh je. Bagi yang belah Pahang nak beli stiker, ha ni lah, belah Pahang lah. Belah Pahang aku bagi nombor ni. Tapi kalau korang jauh daripada Pahang, aku bagi nombor owner besar dia lah. Nombor owner besar dia yang tadi ada kat situ. Nama yang ni admin belah Pahang ni, belah sini. Haa, situ dia aku ngaruk ni. So tu je lah, aku tak nak cakap banyak. So satu lagi, 28 hari bulan ni, siapa yang pergi gathering, gathering dekat PD tu, roger-roger sikit, nanti aku pergi. Yes, so